إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la Alhamdulillah Rabbil Alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana wa imamana wa uswatana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdalil makhluqin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara-saudaraku sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa. Dan janganlah kita semua mati melainkan kita berada di dalam agama Islam. Saya juga menyeru agar kita semua dapat meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kita mengerjakan
segala titah perintah Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, dan kita meninggalkan, kita menjauhkan segala apa yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di mana saja kita berada, walaupun siapa diri kita, tinggi mana sekalipun pangkat yang ada pada kita, banyak mana sekalipun harta kita. Semuanya ini tidak memberikan apa-apa kesan dan nilaian di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, melainkan bagaimana takwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak lama lagi kita akan memperingati Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke-64. Kemerdekaan Malaysia bukanlah pemberian daripada sesiapa, bukan juga hadiah dari penjajah. Juga kita tidak dibantu oleh mana-mana negara. Kemerdekaan yang diraih adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang diikhtiarkan melalui perjuangan berdarah serta pengorbanan nyawa dan harta oleh para pejuang kemerdekaan. Mereka mengerahkan daya upaya dan ikhtiar, maka Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang menentukan dan memberikan kemenangan dalam bentuk kemerdekaan kepada kita semua. Seperti mana lafaz dalam takbir hari raya, wa hazamal ahzaba wahda, yang maksudnya Allah lah sendirian yang mengalahkan semua musuh. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita seharusnya bersyukur atas nikmat kemerdekaan dan segala nikmat yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita, walaupun ramai yang sedang melalui tempoh sukar. Ingatlah firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Ibrahim ayat yang ke-7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Maksudnya, dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambah nikmatku kepada kamu. Dan demi sesungguhnya jika kamu kufur ingkar, sesungguhnya azabku amatlah keras. Lalu bagaimana harus kita zahirkan rasa syukur kita ini? Mensyukuri nikmat kemerdekaan adalah dengan tidak menggunakannya untuk kita melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita syukuri nikmat merdeka ini dengan melakukan berbagai bentuk kebaikan. Kita laksanakan tugas kita sebagai anggota masyarakat yang dapat mewujudkan kestabilan dan keharmonian dalam masyarakat kita. Jika setiap dari kita mengetahui, memahami dan melakukan tugas dan kewajipannya, nescaya negara kita akan mencapai keamanan dan kesejahteraan. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kemerdekaan adalah nikmat yang menjadikan kita bebas dari berbagai belenggu. Ia adalah pintu yang membuka pintu-pintu nikmat yang lain. Kita dapat merasakan hidup bernegara, bebas membina masa depan kita, merancang kehidupan kita dengan selesa untuk generasi yang akan datang, dan mencorakkan masa depan negara mengikut acuan kita sendiri. Justru ayo kita pelihara nikmat kemerdekaan ini dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai ianya terlepas dari genggaman kita. Kita hendaklah memulakannya dengan membangun dan memperbaiki diri kita dan keluarga kita, dan kemudiannya kita meluaskannya ke dalam masyarakat kita. Malaysia ini boleh kita umpamakan seperti sebuah bangunan
yang di dalamnya terdiri dari berbagai jenis batu dan komponen. Kita dan keluarga kita adalah salah satu dari batu bata ini. Jika kesemuanya baik dan kuat, maka bangunan tersebut akan menjadi kuat. Sebaliknya, jika ada satu sahaja atau beberapa batu-batu yang rapuh, mungkin goyahlah strukturnya dan akhirnya rana menyembah bumi. Saudara-saudaraku sidang jemaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, negeri Pulau Pinang ataupun Malaysia amnya bukan hanya wilayah yang indah terlukis di peta dunia. Lebih dari itu, di dalamnya ada jiwa manusia yang kita perlu bangunkan. Akidah yang mantap dan akhlak yang mulia adalah asas yang paling utama. Asas ini perlu diisi dengan kefahaman yang betul dalam pelbagai bidang, sama ada politik, ekonomi, pendidikan dan juga sebagainya. Islam memerintahkan agar kita berpegang dengan konsep wasatiyah ataupun kesederhanaan, tidak ghulu atau melampau batas yang digariskan Islam, serta tidak ekstrim, kehaluan kanan ataupun kehaluan kiri. Kefahaman agama yang wasatiyah adalah seperti mana yang disampaikan oleh para ulama kita. Sejarah membuktikan bahawa pemikiran dan fahaman yang melampau boleh memperandakan kestabilan negara. Lihatlah apa yang terjadi di setengah negara. Semoga negara kita dilindungi Allah Subhanahu wa taala dari menerima nasib yang sama. Saudara-saudaraku sidang jemaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, para pemimpin termasuk juga yang dipimpin dari semua peringkat wajib membuktikan dengan tindakan yang tulus ikhlas, bukan sekadar manis disebut di bibir, tertulis penuh puitis, namun perlulah zahirkan cinta yang sentiasa mendorong untuk terus membangunkan dan memperbaiki diri, keluarga dan juga masyarakat. Ia bermula dengan kepimpinan yang saleh, adil, beramal dan penuh dedikasi lagi amanah. Kepimpinan yang saleh akan melahirkan masyarakat yang saleh dan mewujudkan negara yang makmur dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudaraku sidang jemaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mengakhiri khutbah pada minggu ini, beberapa kesimpulan yang dapat diambil sebagai pengajaran bersama. Yang pertama, mensyukuri nikmat kemerdekaan dengan kita semua memeliharanya dan mengisinya dengan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan usaha-usaha untuk membangunkan masyarakat yang stabil dan juga harmoni. Keduanya, pertahankanlah kemerdekaan dengan pemantapan akidah yang mantap dan akhlak yang murni dalam semua bidang. Ketiganya, sebagai pemimpin di pelbagai peringkat, zahirkanlah kecintaan dan kesetiaan kita kepada negara dengan kita memberikan khidmat bakti secara jujur dan amanah, tanpa kita mengutamakan kepentingan diri kita dan juga kelompok kita. Dan yang terakhir, sebagai rakyat dalam sebuah negara yang merdeka, jadilah rakyat yang berguna, patuh kepada undang-undang dan setia berbakti kepada raja dan negara. Mudah-mudahan Allah para pejuang kemerdekaan negara kita dan juga bumi Nusantara amnya yang telah lama pergi mendahului kita dikira sebagai syuhada, disusuri rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Maksudnya, dan Tuhan berfirman lagi, sekiranya penduduk negeri itu beriman serta bertakwa, tentulah kami akan membuka kepada mereka pintu kekurniaan yang melimpah-limpah berkatnya dari langit dan juga bumi. Tetapi mereka mendustakan Rasul kami, lalu kami timpakan mereka dengan azab siksa
disebabkan apa yang telah mereka usahakan. Surah Al-A'raf ayat 96. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin 'azim. Amarakum bis-salati wat-taslimi 'ala nabiyyil karim. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan ini juga saya menyeru diri saya dan juga tuan-tuan agar kita dapat banyak-banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga kita banyak berselawat ke atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Waradallahu 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabati ajma'in wa 'anil tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Warda 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina washmalillahumma bi'inayatika wa taufiqika ala malikina. Ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong ke-16 As-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billahi Syah Ibn al-Marhum Sultan Haji Ahmad Syah Al-Musta'in Billah. Wa kadzalika Maulana Tuan yang terutama Tun Datuk Seri Utama Ahmad Fuzi bin Haji Abdul Razak yang di-Pertua Negeri Pulau Pinang. Allahumma rfa' 'anna al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha khassah wa an buldanil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna na'udzu bika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa adaima maghfiratik wal ismata min kulli dhanb wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm. La tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farrajtah wa la karban illa naffastah wa la dharran illa kashaftah
ولا حاجة هي لك رضاه إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا